Seorang pekerja kilang papan mengaku bersalah di Mahkamah Session di Pasir Mas pada 18 Julai atas dua pertuduhan merogol dan melakukan amang seksual terhadap kanak-kanak perempuan berusia 5 tahun di Gua Musang pada Jumaat lalu. Tertuduh Lui Tian Peng, 54 tahun, membuat pengakuan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Badrul Munir Muhammad Hamdi. Mahkamah bagaimanapun tidak merekodkan pengakuan terbabit dan menetapkan 23 Julai sebagai tarikh sebutan semula kes di Mahkamah Gua Musang. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa merogol kanak-kanak perempuan berusia 5 tahun 10 bulan di sebuah bilik dalam kilang di Gua Musang jam 12.30 hari pada Jumaat lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 3761 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan juga sebatan. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa melakukan amang seksual terhadap mangsa yang sama dan di lokasi serta tarikh kejadian sama.